Perilaku tidak bermoral segelintir peniaga yang tidak bertanggungjawab apabila sewenang-wenangnya menjual peralatan seks secara terbuka. Keadaan ini akan memberi impak negatif kepada remaja, khususnya pelajar sekolah, untuk terbabit dalam kegiatan sosial yang kurang sihat. Purata peratus kenaikan kadar jenayah sosial bermula daripada pendedahan barangan terbabit dan ini memberi peluang kepada mereka untuk mencuba. Bagaimanapun, pihak yang sewajarnya harus mengambil inisiatif dan perhatian secara serius serta usaha yang bersungguh-sungguh bagi membanteras kegiatan ini daripada merebak.